saya enjoy dan saya suka berbincang dan berdialog dengan sahabat-sahabat salafi kita. Sebab bagi saya, zaman kita ni mereka yang paling multazim dengan hujah. Selain of course Asy'ariyah Maturidiyah, yang paling sungguh-sungguh multazim dengan hujah adalah salafi mu'asir. Sorry, salafiyah kita. Of course lah ada idea mereka kita tak setuju. Macam Ibn Taymiyyah, kita tak setuju dengan hujah-hujah dia. Tapi dia berhujah. Faham? Dia tetap berhujah. Dia tak kata, jangan tanya-tanya. Ini rasa sauki. Hang makam rendah kami. Dia tak main macam tu. Dia orang berhujah dengan kita. So we respect them for that. Faham? Ha. Mereka bahkan lebih akademik daripada golongan liberal. Kan? Apa hujah golongan liberal nak kata LGBTQ tak haram? Oh, kisah. Kisah Lut tu kita kena gunakan hermeneutics dengan kacamata yang berbeza sebab zaman sudah berubah. Eh, apa punya hujah? Kan? Memalukan kita kata. It's disgraceful. It's not even an argument. Tapi sahabat-sahabat salafi kita, dia akan berhujah dengan Quran, dengan hadis, dengan bahasa, kan? Dengan usul fiqh, dengan kalam dia akan gunakan juga. So, respectable. Faham? Setuju tak setuju cerita lain. At least we respect each other punya kesungguhan berhujah. That is something that we should respect. Even when a Christian coming to us, cuba nak berhujah dengan keilmuan, kita respect. Betul? Hindu pun nak berhujah dengan, cakap dengan hujah yang teratur, dengan disiplin ilmu, kita respect. Siapa pun datang, nak hentam kita tapi tak nak bawa disiplin ilmu, sorry. We can't give you the same level of respect. Yes, we will entertain you, but come to a certain level, we say, I'm sorry, I don't have time for that. Kan? You nak kata nur beros, nur beros, nur beros, nur beruk, nur beruk, nur beruk, tapi hujah tak ada, I'm sorry. Kan? I'm not angry, seriously. Okay? Saya anggap benda ni, ni je. Kan? Ni abuk, abuk. Kita bukan sombong. Eh? Sebab every time orang kutuk, you nak get angry, you are a fool. Betul tak? You takkan boleh tidur malam. Eh? You takkan boleh buat kerja. Eh? Kan? So you nak kena treat it as debu. Fa'fu falya'fu waliyasfahu. Betul tak? Apa Allah ajar Nabi? Yasfahu ni macam orang tepuk debu. Jangan take serious makian mereka, wahai Muhammad. Ampunkan dan boleh. Siapa aja? Allah aja. Jangan dia besarnya kutukan korang pada aku ni kan. Kenapa kau? That means you are giving them credit. Minimize it, make it small like a debu and do like this. Dah. Faham? Okay? Ha. Apa dia? Ha. Itu maksud waliyasfah. Waliyasfahu. Okay? Waliyafu waliyasfahu. Yang marah sangat kat diorang tu. Diorang tak tahu. They don't know. Allah maghfir liqaumi fa'innuhum la ya'lamun. Allah ampunkan mereka, mereka tak tahu. Tapi bagi yang sengaja nak merosakkan, itu kita akan bermusuh. Ha? You salah pilih musuh. Okay? Now, kata-kata yang kutuk tu dia tak tahu benda pun. Yakinlah, insyaAllah satu hari nanti, after 5 years, after 10 years, awak baca balik insyaAllah sidang kalam punya yang maki-maki tu, dia orang akan jadi kawan-kawan kita. InsyaAllah. InsyaAllah. Yang maki-maki kita tu, insyaAllah satu hari akan jadi kawan kita. Amin. InsyaAllah. InsyaAllah. Allahumma thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Semoga Allah tetapkan hati kita di atas kebenaran. Dan kalau ternyata kita salah, kita minta Allah ubah hati kita kepada kebenaran. Okey? Dulu pernah kutuk saya? Tak pernah. Dr. Mazhar. Ya, yeah, ya. Okay. Oh, Dr. Mazhar. Okey, okey. Saya pun pernah geram dengan Dr. Mazhar juga dulu. Saya pun pernah geram dengan Rora juga dulu. Kan? Dan saya tahu ramai yang pernah mengutuk saya dan hari ini menyokong apa yang kita buat. Itu benda normal, guys. Normal, normal. Okey, sebab tu jangan marah sangat dengan orang yang kutuk awak. Awak tak tahu hati mereka. Awak tak tahu hati mereka. Allah nak ubah sekejap. Dan hati awak sendiri. Awak tak tahu. Yang penting kita minta hujung kita baik. Itu je. Yang kita minta hujung orang Islam semua baik. Tak kira dia memusuh dengan kita macam mana pun. Jangan terkejut jumpa kat syurga sama-sama nanti. Eh, kau pun ada kat sini juga. Kan? Tak apa. Kita lebih happy. Daripada kita kat akhirat nanti tak jumpa muka-muka kita. Kan? Dia tak jumpa muka kita. Minta Allah, ya Allah. Mana sahabat aku ni, ya Allah? Minta Allah. Lah, kalau dia dekat neraka, kau keluarkan. Sebab dia pernah ikhlas cari kebenaran. Dia pernah jujur cari keilmuan. Ampunkan dia, ya Allah.
So cari. Kat syurga tak jumpa, cari. Kalau jumpa, yang ya Allah kenapa dia kata? kan? Kalau tak jumpa, cari. Kalau jumpa, alhamdulillah, khalas. Kan? Allah yang pilih, Allah yang tentukan, itu hak dia, syurga tu dia punya, bukan kita punya. Okey? Kita tak tahu apa dalam hati orang. Allahumma salli ala Muhammad. Okey.